Thank you.
We'll be right back.
Ya, assalamualaikum dan salam sejahtera. Kenapa saya tak nampak paparan ni? Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasalah cikgu, bila berkaitan dengan internet ni ada masalah line dan sebagainya. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera sekali lagi kepada semua hadirin yang dihormati. Terima kasih atas komitmen tuan-puan menyertai webinar ICT 2.0 hari ini. Okay, izinkan saya memperkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Muhammad Wazir bin Ma'asyah alias Hashim, merupakan guru di SMKA Al-Masyur Lelaki yang akan menemani tuan-puan sepanjang webinar ini berlangsung. Okey, untuk memastikan kita punya penyampaian pada hari ini adalah dua hala, tuan-puan juga boleh komen nama tuan-puan di, cikgu-cikgu boleh komen lah nama cikgu-cikgu di ruang komen di Facebook ataupun di YouTube, nama dan juga sekolah. Okey, boleh komen di situ supaya kita nampak engagement lah daripada semua cikgu-cikgu yang menyertai kita pada hari ini. Okey, untuk makluman tuan-puan, inisiatif ini dijalankan adalah untuk memastikan pendedahan kepada komuniti guru tentang kemahiran aplikasi pendekatan dan perisian yang sesuai yang boleh digunakan sebagai alat bantu pelajar dalam PDP lah, dalam PDP kita. Okey. Sebenarnya webinar Mahir ICT 2.0 ini adalah kerjasama Pejabat Pendidikan Daerah Timur Laut dengan GEG Timur Laut. Pihak PPD dan juga GEG Timur Laut sangat committed dan sentiasa committed dalam memastikan penyampaian latihan ataupun perkongsian pintar seperti ini untuk membudayakan pembelajaran kendiri dan aspek ICT dalam kita sendiri memahirkan diri seiring dengan perkembangan teknologi semasa. Okey, untuk webinar hari ini izinkan saya menjelaskan sikit sebanyak tentang perjalanan webinar pada hari ini. Okey, di awal sesi webinar ini, speaker akan berkongsi terlebih dahulu perkongsian beliau dan di sepanjang penyampaian beliau, tuan-puan boleh komen di ruang komen Facebook ataupun di YouTube lah. Okey, dan saya akan cuba ambil soalan tersebut ataupun speaker akan terus menjawab soalan straight away lah. Okey, webinar ini akan ditutup dengan sedikit kesimpulan pada tuan speaker kita. Okey. Saya tak dapat komen. Okey. Tanpa melengahkan masa lagi, izinkan saya memperkenalkan speaker kita pada hari ini. Kita bawakan Ustazah Nur Hidayah binti Khamis daripada SK Kukuru, Beaufort, Sabah. Beliau merupakan guru pendidikan Islam dan juga guru peneraju generasi digital KPM 2022, 2023 serta beliau juga telah mendapat Google Certified Trainer. Ya, Cikgu Hidayah. Banyak sebenarnya title-title yang beliau dah capai. Nanti Cikgu Hidayah sendiri akan kongsi. Okey, untuk makluman semua pada hari ini Cikgu Hidayah, Ustazah Hidayah akan berkongsi berkenaan tajuk Google Meet Entering the Endemic. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Okey, sebelum saya nak mula, kita jual pantun dulu ya untuk audiens semua. Ke hulu membuat pagar, jangan terpotong batang durian. Dulu kelas tempat belajar, sekarang di YouTube atas talian. Apa khabar semua hari ini? Saya harap semua yang sedang menonton hari ini semua dalam keadaan sihat walafiat hendaknya. Sudah makan ke belum? Saya harap semua orang sempat makan. Kalau tak sempat, ikhtiarkanlah yang makannya. Sebab makan tu penting untuk kehidupan. Okey, hari ini saya akan membawa anda sekalian tentang satu perkara yang anda semua sudah tahu, sudah familiar dengannya rasanya sebab dah macam dah 2 tahun ke atau masuk tahun ketiga dah kot kita menggunakan aplikasi ini. Okey. Kali ini saya akan bawakan anda tentang Google Meet. Jadi mana dia? Sekejap, saya tunggu paparan dulu keluar. Okey. Okey, hari ini kita akan berkongsi ilmu tentang Google Meet. Tajuknya dia agak fantastic sikitlah. Entering the endemic gitu.
Okay, sebab sekarang musim endemik kan, kita dah fasa, negara kita dah beralih kepada fasa endemik. Jadi kadang-kadang kita rasa tak perlulah kot untuk tahu tentang Google Meet sebab kita pun dah bersemuka banyak kan. Perlukah tahu ke tentang benda ni? Hari ni saya nak bawa dengan cikgu kenapa pada saya Google Meet ni masih lagi relevan digunakan pada waktu endemik ini. Okay, sebelum itu saya nak perkenalkan diri saya dulu, kan? Okay, sebelum ini, okay mana tu dia? Okay. Saya nama saya adalah Nur Hidayah binti Khamis. Saya mengajar pendidikan Islam di SK Kukuru Beaufort. Siapa tak familiar boleh tengok dekat Google Maps, boleh nampak sekolah saya dekat mana. Okay. Terlebih dahulu saya nak ucapkan terima kasih kepada PPD daerah Timur Laut dan juga GEG Timur Laut sebab sudi jemput saya untuk kongsi ilmu yang saya ada tentang Google Meet untuk kongsi bersama guru-guru hari ini. Terima kasih juga kepada moderator kita hari ini, Cikgu Muhammad Wazir, sebab jemput saya tadi. Lupa saya nak address dia. Okay. Jadi saya harap semua orang hari ini dapat belajar dengan baik dengan saya. Sebelum itu sedikit sebanyak tentang diri saya. Ini adalah certification saya. Saya memiliki Google Certified Educator Level 1, Level 2 dan juga merupakan Google for Education Certified Trainer. Lepas tu saya juga memiliki Microsoft Certified Educator. Dan juga pemilik Certified Cyber Security Awareness Educator. Position saya dalam pekerjaan ini, saya telah dilantik oleh KPM sebagai Google Workspace for Education Champion. Tahun ini rezekinya KPM lantik lagi jadi Guru Peneraju Generasi Digital untuk tahun 2022-2023. Kemudian dapat lagi Guru Penggerak Sumber Pendidikan Islam JPN Sabah dan juga sekarang main peranan sebagai Inclusivity Captain untuk GEG Tenom lah. Okay, itu saja untuk saya tentang diri saya. Okay, saya dah nampak ni ramai guru masuk. Ada 267 orang tengah menonton. Apa khabar semua yang baru datang? Terima kasih ya. Okay, sekarang mari kita mula belajar petang ni. Okey. Biasa-biasa saja Cikgu Rohil Syamila. Saya biasa saja. Ini kalau bukan sebab pandemik mungkin saya tak dapat ni semua ni. Okey, mari kita belajar sama-sama hari ni ya. Okey. Pertama saya nak semua orang ada idea ini. We can't beat the technology but we can get along with it. Kita tak boleh beat teknologi ya sebab teknologi hari-hari berkembang. Hari-hari berubah. Tapi sebagai manusia yang hidup dalam zaman teknologi ni, kita boleh get along with it. Kalau tak percaya, tengok sajalah komputer anda. Ada komputer cikgu yang kata, alah tak boleh dah, tak boleh hidup dah komputer saya zaman sekarang ni. Dan ada juga kadang-kadang telefon, telefon pun sama juga. Sekarang Android 6 dah tak boleh guna semua apps yang ada. Sebab sekarang Android yang terbaru pun dah berapa, 12 ke 13 tak silap saya. Begitu juga iOS pun dah ke 13 kata silap saya sekarang. Jadi maksudnya sini cikgu, kita sebagai pendidik yang waktu zaman ini, kita kena get along dengannya. Kalau kita tak get along, kita ketinggalan. Betul, komputer pun dah jadi e-waste. Betul tu, teacher Nikda. Betul-betul, saya setuju. Okay. Okay, sekarang okay, kita tengok. Okay, Google Meet, pemulanya di mana? Okay, saya rasa semua orang maklum Google Meet tu bermulanya di mana. Ada empat cara yang kita dah sedia maklum lah. Yang pertama daripada Omnibox. Omnibox ni dekat address lah. Kalau yang tak tahu namanya Omnibox je ni. Address ni. Satu, kita boleh tengok. Tuan-puan, cikgu-cikgu boleh type new.meet. Terus dapat Google Meet masuk. Tak payah dah pakai kod. Terus ada. Nanti cikgu cari kod sendiri dalam tu. Ataupun meet.google.com. Dekat sini prosesnya cikgu boleh buat tiga lah sana. Cikgu boleh create for now. Cikgu boleh buat for later. Ataupun boleh itulah schedule dia sekarang. Schedule dia. Begitulah tak silap saya. Cikgu boleh pergi tengok sendiri ya.
Okay, yang kedua daripada Gmail pun kita boleh wujudkan Google Meet. Lepas tu daripada Classroom, cikgu pun sendiri ada juga link untuk pergi Google Meet dan juga daripada Calendar. Ini semua orang, saya rasa setakat ni semua orang tahu ni benda ni. Empat ni. Okay. Jadi hari ni saya nak bawa cikgu-cikgu sekalian. Let's go. Mari kita pergi sini. Ini dia fitur terbaru Google Meet. Okay. Fitur terbaru Google Meet ni. Sekarang Google Meet ni dia dah integrasi antara Google Meet dengan Google Docs, Google Slide dengan Google Sheet. Ini fitur yang terbaru. Jadi kan, kalau cikgu contohlah kan, cikgu nak saya bagi cikgu idea dulu. Contohlah kan, cikgu nak bentang kertas kerja sekolah cikgu kertas kerja sekolah cikgu. Jadi kan, instead of using Google Meet, platform Google Meet itu, cikgu boleh buat Meet daripada Google Docs itu. Cikgu ataupun cikgu nak bentang dapatan nanti yang akan datang ni PBS kan. Kita dah start PBD kan. Okey, cikgu nak bentang dapatan PBD guna Google Slide. Jadi daripada cikgu sibuk-sibuk nak create link, cikgu boleh bentang PBD cikgu, result PBD cikgu pada sekolah melalui Google Slide tu. Daripada kat situ pun ada dah Google Meet-nya. Sama juga dengan sheet ni lah maksudnya. Apa saja dapatan cikgu sana, cikgu boleh bermula dari sana Google Meet tanpa guna aplikasi Google Meet ataupun type Google Meet daripada browser sana. Wah, dah makin ramai ni. 322 orang. Okey, terima kasih ya. Okey, selamat datang. Saya harap jangan ada yang tertinggal kapal ya. Okey. Okey, sekarang kita tengok macam mana mereka ini, Google Meet ini berintegrasi antara Google Meet, Google Doc atau Google Slide. Saya bawakan satu contoh macam mana Google Meet boleh berinteraksi integrasi dengan Google Doc. Okey, mari sini. Ini saya kasih contoh ya. Saya harap semua orang nampak. Okey, ini adalah kertas kerja bulan sambutan bulan kebangsaan dan karnival kemerdekaan lah untuk sekolah saya tahun ni. Okey, ini saya kasih contoh. Okey, contohlah kan, cikgu nak bentang kertas kerja ni kepada warga sekolah cikgu. Okey. Lepas tu ada yang tak hadir ataupun cikgu kesuntukan masa nak bentang. Contohlah tak ada ruang di sekolah tu sebab dia sibuk sekarang nak masuk fasa peperiksaan, lagipun masa pentaksiran. Lepas tu sekarang pun sibuk lagi macam-macam aktiviti nak buat. Cikgu tak ada masa nak bentang. Jadi melalui Google Doc, cikgu tengok sini ya, ada satu feature di sini namanya Meet. Ada logo Meet di sini. Jadi itulah maksudnya saya tadi. Daripada Google Doc ni, cikgu boleh bentang kat sini. Cikgu klik dari sini. Jadi kan cikgu klik di sini. Okay. Lepas tu. Okay. Okay, tengok-tengok mana sudah. Okay. Bila cikgu klik di situ, automatic dalam Google Doc cikgu tu, dia akan ada muka cikgu di sini, Google Meet lah. Dah muncul dah Google Meet sana. Jadi cikgu boleh copy link ni, bagi dekat dengan warga sekolah cikgu. Jadi diorang pun join. Okay. Apa feature yang terdapat dalam tu? Okay, bila cikgu dah ni, maksud saya dalam sini, features yang lain tu ada. Cikgu kena expose ni. Nanti macam mana, saya nak demo pun susah. Nanti macam ni lah keadaannya yang akan berlaku bila bila cikgu nak bentang kertas kerja ni kepada warga sekolah cikgu. Okay, lepas dah bentang, habis, cikgu terus end call for everyone. Lagi satu, dengan adanya fitur ini, feature yang terbaru ini, dia akan lebih menjimatkan masa mesyuarat tu sebenarnya. Sebab bila kita dah habis mesyuarat, kita teruslah end call. Jadi mesyuarat tadi pun dirakam. Yang penting cikgu jadi host. Begitu. Jadi cikgu boleh terus end call. Jadi selamatlah. Jadi okay, satu perkara yang saya nak bagi tahu tentang yang ini yang tadi, yang tiga ni, bila dia dah berintegrasi dengan tiga benda tadi tu, Google Slide, Google Doc dan juga Google Spreadsheet, satu Google Meet untuk satu dokumen sahaja. Jadi maksudnya kita nak bagi tahu sesuatu yang penting kepada organisasi kita. Okay, jadi kita gunakan satu sajalah. Maknanya kita, kalau cikgu nak share macam-macam, contohlah lepas ni nak share
slide lain lagi ataupun cikgu nak pergi tunjukkan video di YouTube lagi, itu cikgu kena guna aplikasi, kena guna apps betul-betul lah daripada browser ataupun cikgu download apps Google Meet ke desktop cikgu lah. Begitu maksudnya ya. Tapi kalau yang cikgu nak bentang satu kali saja, gunalah ini, fitur ini. Ini lebih senang rasanya berbanding dengan yang cikgu kena share screen lagi. Lepas tu cikgu kelebihannya sini, kalau cikgu jadi host, contohlah cikgu dah ada kod kan, cikgu boleh bawa call tu ke sini sekali. Okay. Wah, dah ramai. Okay, ramai yang datang. Terima kasih datang. Kita dah ada 345 orang menonton hari ini. Terima kasih ya semua. Betul ni, siapa ni? Cikgu Madindin kata, jangan, betul, jangan tinggalan, perlu tahu. Okay, betul cikgu. Okay. Okay, seterusnya saya nak cerita pula fitur terbaru Google Meet juga. Setting host dari Google Calendar. Dia nampak macam, oh Google Calendar boleh setting. Ada yang tak tahu ni. Okay, sebenarnya cikgu-cikgu sekalian, kita boleh setting link Google Meet kita daripada kalender kita. Kalau cikgu nak tahu, satu link yang kita buat ni, selagi kita guna, selagi itulah dia akan hidup. Dia akan hidup tak silap saya 365 hari kot. Okay, untuk pengetahuan cikgu, link yang saya tunjukkan ni, yang sekarang ni, yang di paparan ni, saya dah guna dekat 2 tahun link yang sama. Tak berubah linknya. Itulah link kalau orang nak Google Meet dengan saya, itulah link saya bagi. Tajuknya je kadang-kadang saya ubah. Daripada kalender ni, sebenarnya kita boleh set up Google Meet kita daripada situ. Setting host kita. Sebab kita sebagai host kan. Daripada kadang-kadang kita sibuk nak buka. Kita susah nak buka daripada browser. Okay, jadi kita buka daripada kalender tu. Jadi kita boleh nampak dekat sini. Okay. Bila kita buka situ, kita klik tadi yang pencil tu. Dekat sini kan, kalau kita klik sini, kita akan nampak pencil sini. Jadi dekat pencil tu bila kita klik sana, okay, dia dah start buka yang besar. Okay, bila kita dah buka yang besar ni, dekat sini, join with Google Meet ni, kita akan ada kat sini lah. Klik dekat sini, ada satu anak panah ke bawah lah. Okay. Bila kita klik kat sini, dia akan keluar paparan macam ni. Google Meet punya untuk host. Okay, yang pertama kita boleh check kita punya ni lah untuk host management semua. Jadi kita boleh semak, kita boleh check apa yang kita nak setting-setting kita punya Meet hari tu. Okay? Okay. Yang kedua pula, lepas tu kita boleh lantik orang lain jadi co-host kita. Jadi kan, kelebihannya di sini cikgu boleh lantik siapa-siapa pun jadi co-host. Kadang-kadang kita nak bagi murid, boleh murid. Kadang-kadang kita nak bentang bagi rakan sekerja kita, kita minta dia jadi co-host kita. Jadi begitu pun maksudnya. Jadi kita boleh tambah co-host kita di situ. Saya rasa semua orang sudah maklum ni kan tentang co-host, host dan co-host. Okay, seterusnya pula, ni yang paling best sekali. Dulu tak ada benda ni. Okay. Sekarang kita dah boleh set up berapa breakout room yang kita nak buat dalam Google Meet kita. Okay, contoh ya, cikgu ada lebih kurang 48 orang murid lah. So, selalunya saya dengar, murid dalam kelas kami ada 48 orang cikgu. Jadi kan, contohlah kan, ada 48 murid. Kita estimate hari tu hadirnya 48 orang. Jadi kita boleh buat dah siap-siap berapa grup kita nak. Contoh kalau kita nak buat 12 orang satu grup, kita boleh buat 4. Kalau kita rasa nak buat 5, kita buat 5. Jadi, kita boleh set up breakout room siap-siap daripada Google Calendar kita. Jadi, maksudnya bila orang masuk kan, nanti kalau kita nak buat breakout room, terus auto ada dah. Tak payah dah sibuk-sibuk. Okay? Saya harap ini dapat beri ilmu baru pada cikgu-cikgu lah. Okay, terima kasih yang hadir. Wah. Sofa, ada soalan tak nak tanya? Ke faham? Faham ke tak faham? Okey, kalau faham, cuba tulis. Faham ke tak faham? Saya ni tertanya-tanya, ada soalan tanya ke tak ada soalan tanya?
Oh, belum ada cikgu. Okey, cikgu Claudius kata belum ada, belum ada cikgu. Okey, jadi saya harap penerangan saya ni jelas hari ni. Tak ada soalan cikgu Liu Siu Suan kata. Faham. Okey. Cikgu Rohil Syamila pun kata faham. Okey, alhamdulillah faham. Ha, okey. Cikgu Yohani pun kata faham. Okey, sekarang saya nak cerita lagi. Okey, ni tadi kan. Okey, cikgu Bahtera Kota pun kata faham. Cikgu Nurhan pun kata faham. Alhamdulillah faham. Nah, syukur. Syukur sangat. Okey, maknanya semua orang yang menonton hari ni. Okey, saya conclude lah. Hai, yang menonton sekarang ni. Semua on track ya. Bagus. Nak bagi TP ni sekarang. Okey, anda semua sekarang berada pada TP 5 lah. Kalau satu tu memang dah tahulah sebab faham kan. Terbaik. Okey, terima kasih. Terima kasih Mak Jura Kelantan. Terbaik dia bilang. Saya biasa saja. Okey. Google Meet boleh guna generate caption tak? Macam boleh. Dah boleh rasanya. Kah? Mari kita try. Boleh try tak? Sekejap lah. Saya rasa boleh. Sekejap lah. Okey. Sekarang pula. Okey, ni sekejap lah Cikgu Eng Kuai Ching. Nanti saya kembali pada Cikgu ya. Okey. Sekarang saya nak cerita lagi satu fitur terbaru. Iaitu Google Meet kita boleh guna sebagai companion mode untuk bentang kertas kerja atau laporan dan sebagainya. Okey, ini bila kita dah masukkan kod, jadi kan dia akan ada sana, mula-mula kita kena set up, kita punya video, kita punya suara, kita punya background. Okey, lepas tu, sebelum kita join, kalau cikgu perasanlah yang terbaru sekarang dia ada ni lah. Use companion mode. So, companion mode ni apa gunanya companion mode? Companion mode ni kita guna untuk bentang kertas kerja atau laporan dan sebagainya. Sebab okey ni nah cikgu. Sedang. Bila kita guna companion mode, dia nak bagi tahu kat sini. Companion mode lets your device as a second screen for this video call. This let you be in call without echo or audio feedback. Maksudnya bila kita guna companion mode ni, kita tak ada suara kat situ. Hanya ada paparan saja. Okay? Dapat tak cikgu? Jadi kita boleh share screen. Lepas tu kalau kita sebagai presenter kan, kita boleh share screen. Lepas tu kita boleh monitor kita punya participation di sana. Kita punya participation di sini. Kita boleh tengok apa aktiviti yang diorang nak buat. Lepas tu chat tu pun kita boleh monitor. Sebab kalau kita guna apps yang sebenar, ini kalau bukan kalau kita tak guna, kalau kita guna yang bukan companion mode, kita tak dapat nak tengok semua tu secara serentak. Maksudnya kita tak boleh sekejap lagi nak tengok ini, nak tengok ini sebab kita tengah share screen kan. Okay, jadi share screen yang companion mode ni digunakan untuk so kalau anda sebagai pembentang, anda boleh guna ni. Dalam masa yang sama pula, kita boleh balas chat dekat situ. Lepas tu kita boleh raise hand lah, angkat tangan macam biasa. Cumanya dekat sini tak ada suara je. Suaranya tak ada. Okay, jadi kita tengok sini ya. Balik dah. Habis dah. Oh, terlepas. Okay. Dekat sini, kalau kita tengok aktiviti yang kita boleh buat dekat sini, breakout room masih ada, polls masih ada, Q&A, question and answer masih ada, recording pun boleh record dan juga whiteboarding pun boleh. Masih lagi boleh guna Jamboard kat situ. Okay, ini adalah fitur-fitur yang terbarulah. Jadi tadi hari ini saya kongsi 3 fitur terbaru yang setakat ini yang adalah. Okay, selain daripada itu ada lagi lah yang terbaru bulan Jun hari itu. Kalau kita berada dalam Google Meet dulu, kita boleh pin satu orang saja dekat kita punya paparan kan. Okay, sekarang kita boleh buat 3 je go. 3 paparan yang kita boleh buat. 3 orang kita boleh pin. 3 muka yang kita boleh pin untuk paparan dalam Google Meet. Nanti cikgu cikgu berlatih lah sendiri sebab kan. Macam mana saya kasih tahu, kalau tak praktis benda tu tak jadi. Begitu. Kan? Okey, assalamualaikum, selamat petang. Okey, selamat petang. Oi, ramai yang masuk ni sudah. 379 orang. Terima kasih ya. Okey, seterusnya saya nak bagi tahu lagi Google Meet for Teacher. Okey, untuk pengetahuan semua, email MOE yang kita guna tu sekarang adalah Google Workspace for Education Plus Edition.
KPM ni sangat sayang sama kita. Jadi kan, tak tak, dia bagi kita yang paling premium. Benda yang paling baik sekali dia bagi dengan kita. Jadi, cikgu-cikgu semua, manfaatkanlah sepenuhnya apa yang dibagi oleh KPM ni. Janganlah biar-biar. Kalau tahu, kalau biar-biar benda tu jadi apa? Berkulat kan? Basilah apa. Jadi kan, kita guna supaya kita mahir. Okay. Lepas tu, kita kena tahu juga, sekarang ni, audience kita, anak-anak murid kita, dorang adalah generasi, kalau sekolah rendah sekarang generasi alpha. Kalau sekolah menengah sekarang Gen Z kalau saya tak silap. Gen Z kah? Macam begitulah. Okay, jadi bila kita dah tahu dorang tu dari generasi mana, kita boleh tahu macam mana keadaan dorang. Kalau macam saya guru sekolah rendah kan, saya tahu generasi alpha ni dia adalah orang yang seawal 2 tahun dah pegang gadget sendiri. Jadi diorang ni sangat mahir dengan benda-benda yang ICT ni. Bukannya mahir, maksud saya mahir macam kita ni, mahir Google Meet, tak, bukan. Maksud saya dia mahir dengan benda-benda yang tentang mobile, gadget mobile ni lah, mobile-mobile ni. Sebab diorang dah memiliki seawal 2 tahun je ku, oh benda tu. Jadi kan, bila benda, kalau contoh lah, kalau kita pakai buku teks biasa saja mengajar lah, murid akan rasa sikit boring. Akan boring lah dia kata, cikgu ni lah apalagi buka buku teks lagi. Walaupun buku teks kita tu ada QR code-nya, boleh di-scan-scan. Tapi kadang-kadang murid manalah mau scan. Kalau tahu lah, kalau ilmu ni kan, satulah ilmu memang banyak dia punya cabaran kalau nak menuntut ilmu. Jadi kita ni lah yang sebagai orang yang mahir, yang pandai, yang mahir lagi sikit daripada murid ni, kita kena guide diorang betul-betul tentang penggunaannya macam mana. Lepas tu kita kena ajar. Kita kena guide diorang betul-betul lah. Kalau nak belajar gini macam mana, mencari bahan begini macam mana. Ini gunanya. Bukannya macam buka YouTube, tengok Korea. Buka TikTok, tengok. Padahal benda-benda macam tu kita kena bagi tahu. Ada ilmu di sebalik semua benda yang diorang tengok tu. Wah, setuju. Saya sukalah Cikgu Mek juara Kelate ni. Okay, terima kasih Cikgu Umudia. Okay, hari ni saya nak cerita. Okay, sekarang kita nak cerita Google Meet pula, dia punya features di sini. Okay, Google Meet, the package. Okay, ini saya nak cerita tentang package-package yang ada dalam tentang Google Meet lah. Okay, oleh kerana kita Education Plus, cikgu tengok sekarang ah. Okay, maximum length tu maksudnya panjang yang boleh direkod tentang kita punya Google Meet tu adalah 2 minggu punya masa. Bersama dengan 336 jam. Kita tengok-tengok sini ya. Kita ni yang site sini nak Education Plus ah. Okey. Untuk sekarang, maximum number of participant per meeting, maximum peserta maksimum dalam tu 500 orang ya cikgu untuk kita sekarang. Kalau cikgu tidak percaya nanti kan, cikgu buka Google Meet, buka satu link, share. Satu sekolah boleh masuk tak yang 500 orang? Betul. Saya nampak cikgu Tan Yoklin, betul, boring kalau selalu guna buku teks. Betul. Saya ni walaupun duduk di dalam kampung, buku teks tu, boleh kira lah berapa kali pakai. Saya kena mencari bahan sebab murid-murid tu memang sudah start. Ustazah, bila kita mau pergi main lagi? Sebab saya selalu tunjuk kepada murid tentang bahan-bahan yang ada di internet. Kadang-kadang pakai YouTube, kadang-kadang saya pakai Wordwall, kadang-kadang saya pakai Quizizz. Okay, sekarang saya nak cerita lagi. Okay. Mana sudah tadi? Okay, external participant boleh. Kita boleh panggil orang luar. Lepas tu, meeting itu secure. Ada dibagi dia punya, maksudnya di situ kan. Package yang kita ada ni, secure meeting, kita ada presentation and screen sharing, kita boleh. App ini untuk Android dan iOS, kita boleh. Kalau kita buka, hand raising, boleh. Hand raising tu angkat tangan lah, macam biasa ya. Cikgu tahu tak kegunaan hand raising tu? Kadang-kadang kan ada orang tiba-tiba tertekan. Hand raising tu kadang-kadang satu untuk kita tanya soalan. Kedua, ataupun kita bersetuju ke apakah. Tapi kalau kita kenalah rajin-rajin kasi tolak balik tangan kita tu, buang dia. Kesian nanti tiba-tiba kan, macam contohlah orang presenter yang dalam Google Meet tu kan. Dia balik-balik duk heran. Kenapa cikgu A ni angkat tangan balik-balik? Cikgu ada soalan ke? Oh tiada, tiada, tertekan. Jadi kita kena rajin ya. Kita kena rajin tengok kita punya yang button-button yang kita tekan dalam Google Meet tu. Jangan biar sampai yang speaker tu tertanya-tanya. Ada soalan kah? Begitu.
Okey, seterusnya lagi. Moderation control ini ada. Okey, untuk kita digital whiteboard pun kita ada. Okey, lepas tu admit video to Microsoft Outlook. Tadi saya dah cuba untuk akaun saya. Setakat hari ini belum lagi, tapi tak tahulah mungkin akaun CM atau akaun pentadbir sekolah mungkin ada ini yang penyelaras delima sekolah ada ni. Tapi tadi saya cuba untuk saya sendiri personal, yang untuk Microsoft Outlook tiada lagi lah, belum ada. Okay, custom background, cantik buat background ya. Kalau betul-betul cikgu tengok kan background Google Meet ni, best ditengok. Kadang-kadang kita pun boleh buat background sendiri. Okay, close caption viewer initiated. Ini tadi cikgu ada, tadi satu cikgu tanya. Apa ditanya tadi ya? Pasal caption. Cuba Cikgu Wazir cari nanti ya. Cikgu Wazir nanti tolong carikan saya. Apa tadi tentang cikgu tu tanya? Okey, lepas tu. Itulah betul. Cikgu TC Digna, teacher Nikda kata mau kena explore sendiri baru tahu button-button ni. Betul. Cikgu explore tak boring. Kadang-kadang tegak-gelak sendiri. Saya pun tegak-gelak. Kadang-kadang saya cuba kan. Jadi begini pula. Kadang-kadang kita kan, untuk kita tahu benda tu, experience, kita kena experience dululah sebelum kita bagi tahu semua orang lain. Boleh cek di mana untuk tentukan masuk 500 dalam GM? Oh, Cikgu Wong Posim. Okey. Setakat ini yang saya tahu memang boleh masuk 500 dalam GM, sebab ini adalah antara feature terbaru ya yang Google bagi dengan kita, sebab kita pakai kita ni kena bagi tadi tu. Kita pakai punya Google Workspace for Education tu memang Education Plus. Jadi memang dia sekarang di upgrade kepada 500 orang. Itulah saya kata tadi Cikgu Wong Posim, kita kena explore cikgu. Jadi kalau nak test run betul ke tidak 500 orang ni, kita jemput satu sekolah. Sekolah saya tak cukup lah sebab saya memang sekolah SKM tau. Jadi memang tak cukup lah 500. Okay. Jadi cuba cikgu yang sekolah ramai ni, cuba try untuk invite sampai 500 orang. Berjaya tak? Sebab so far memang benda ni berlakulah. Okay. Kemudian add co-host to meeting. Adalah. Okay. Dial in. Dulu untuk US. Dan international number. Yang ini saya belum buat lagi. Belum. Sebab saya macam ada juga dalam kalender hari tu saya nampak untuk tambah international number. Tapi saya tak buat lagi. Okay. Kemudian record meeting and save them to drive. Ya, ini betul. Education Plus ada. Okay. Ini kan untuk record meeting dan save them to drive ni. Saya cerita dengan cikgu. Untuk kita punya MOE sekarang ni, dia ada. Tapi saya cuba untuk Gmail saya yang biasa, tiada. Tiada sudah recording. Sudah kena buang. Jadi inilah pentingnya. Jadi kan kalau Google Meet ni, kalau rasa macam, itulah kata kalau untuk sebar ilmu ni kan, untuk contohlah cikgu nak buat kelas tambahan, inilah kegunaannya. Gunalah email MOE ni. Jadi supaya senang. Jadi cikgu nanti kan kalau tiba-tiba mau revise, hari tu adakah aku sampaikan tajuk dengan murid? Oh, rupanya ada rakaman Google Meet. Selamat di situ. Guna sajalah Google Meet tu cikgu. Selagi ada percuma kan. Daripada kena bayar, mahal. Okay. Kemudian in-domain live streaming. Okay, in-domain live streaming ni, kita untuk guru tak adalah buat masa ni. Belum ada. Tapi yang saya tahu, email yang CM1 sampai CM8 tu diorang ada live streaming. Sebab saya dah test run untuk sekolah saya. Memanglah bila kita bagi live streaming tu kan, kalau kita buat dekat kalender memang terus ada link untuk live streaming. Ya tu. Cikgu Nida kata, ya email mu ini ala-ala VIP gitu, tak payah bayar. Tak payah lagi bayar. Betul. Tak payah bayar, percuma cikgu. Jadi kita semua tanda tangan berdoa, moga-moga KPM sambung perkhidmatan dia dengan sambung dia punya projek dengan Google ni sampai kita pencen gitu, ha. Jadi kita pakai email MOE ini sampai pencen. Amin. Amin. Okay, apa lagi? Okay. Noise cancellation. Okay, noise cancellation ni memang kita ada. Kalau package lain tiada. Noise cancellation ni kalau cikgu tengok dekat setting Google Meet cikgu tu, ada sana dekat bahagian audio ada noise cancellation. Jadi tak adalah bercakap bunyi nyang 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 nyang, bunyi pelik-pelik lah keluar.
tiba-tiba lah bunyi kucing lah apa semua terkeluar. Ha. Jadi lepas tu macam saya cerita tadi, breakout room pun kita ada, polls pun kita ada, Q&A pun kita ada. Ha, sebut pasal Q&A, kalau cikgu sebagai host kan, kita boleh kita buka tu Q&A untuk murid-murid kita tanya soalan lah sebenarnya. Macam tu. Ataupun kalau kita tengah, kita dalam mesyuarat kan, kalau anda jadi admin ke, bukalah Q&A tu. Jadi contohlah kan, kalau tiada orang yang boleh bersuara, dia malu nak kasih keluar suaranya, atau dia punya internet connection tak baik untuk audio kan. Jadi dia boleh type di Q&A tu. Jadi Q&A tu, dia type je soalan. Jadi yang ni nanti tukang bagi respon jawab dengan suara. Jadi nampak dekat situ komunikasi berkesan. Dan actually kan Q&A ni sesuai untuk murid yang pendiam dalam kelas yang tak suka tanya. So ada murid malu kan mau tanya. Jadi Q&A ni lah dia punya cara untuk murid tu berkomunikasi dengan guru. Okay, kemudian track attendance. Track attendance ni kita perlukan 5 atau lebih lah. Kalau satu orang cikgu tak ada lah attendance keluar. Dia mesti 5 ke atas. Ingat tak? 5 ke atas. Baru ada attendance. Okay, kemudian yang terakhir, transcribe meeting dan save them to drive. Ini memang adalah automatic je. Lepas je cikgu tutup itu mesyuarat, tutup je meet cikgu tu. Okay, terus automatic satu dokumen akan sampai dulu. Segala yang dokumen yang di type-type tu, semua tu, semua di chat-chat semua tu, semua dihantar pergi email cikgu. Masuk dalam Google Drive. Lepas tu video baru macam beberapa jam kemudian baru ada video. Okay. Dapat? Ada soalan untuk hari untuk setakat sekarang ini? Wah, makin masuk ramai sudah. 446. Oh, terima kasih everyone coming. Oh, Cikgu Zabidah, ya, faham. Ah, syukur alhamdulillah. Semua orang okay, okay. Okey, guru besar saya pun ada masuk juga. Tahniah Puan Ustazah Ridayah. Oh, terima kasih guru besar. Oh, guru besar saya hadir hari ini. Terima kasih GB hadir. Okey. Sekarang, okey. Nak habis sudah. Bab akhir sudah saya ni. Adakah Google Meet masih relevan dalam fasa endemik ini? Okey, jawapan saya masih relevan kerana COVID-19 masih belum berakhir dan Google Meet telah ditambah baik untuk kegunaan masa kini. Kalau cikgu perasanlah, sekarang ini COVID-19 punya graf agak-agak dah semakin tinggi. Jadi saya tak tahulah, ini bukan saya tak tahulah. Manalah tahu tiba-tiba kena tutup lagi sekolah, saya tak cakap lah, manalah tahu sebab COVID-19 masih banyak, masih lagi ada dalam masyarakat kita, masih lagi dan sedang, sekarang ni sedang macam penyebarannya tu makin lama makin kuat sebab varian baru kan. Okay, jadi saya rasa oleh kerana COVID ni masih ada, jadi Google Meet ini pun masih relevan untuk fasa endemik ini. Dan kalau cikgu perasan juga, Google Meet ni sudah ditambah baik untuk kegunaan masa sekarang. Itulah cikgu Ong Han Ping kata, wabak masih menular dan bermutasi. GC masih berfungsi. Betul cikgu. Betul. Cikgu Shelly Diz Nady. Betul, masih relevan dengan penambahbaikan yang mantap. Betul. Okey, faham. Saya pun setuju cikgu. Cikgu Hanita Lamalika, terima kasih. Okey, terima kasih cikgu. Terima kasih juga kerana hadir. Betul cikgu Marlina. Okey. Kemudian saya nak bagi tahu lagi, share lagi. Okey, Google Meet ni sebenarnya kan, kalau dari segi PDPC ya. Okey, mana dia? Nina. Okay, Google Meet ni sebenarnya boleh bantu guru dalam PDPC dan kerja terutamanya berkaitan dengan dokumen. Okay, contoh cikgu nak ajar satu tajuk, cikgu nak ajar, cikgu tak boleh hadir ke sekolah kan. Okay, jadi cikgu rekod siap-siap. Oleh kerana kita ada features yang boleh rekod Google Meet kita, jadi cikgu boleh rekod pengajaran cikgu tu dalam Google Meet. Nanti dah dapat video tu, cikgu boleh hantar dalam Google, dalam grup sekolah lah, grup kelas ke, ataupun cikgu masukkan dalam GC cikgu, okey ini pengajaran untuk minggu ni. Kenapa saya, itulah saya kata tadi, dia boleh bantu. Okey, dari segi yang berkaitan dengan dokumen pula, macam tadi tu, sama ada cikgu nak bentang kertas kerja ataupun cikgu nak bentang apa, cikgu nak bentang dapatan peperiksaan kan,
ataupun cikgu nak bentang, itulah mana-mana maklumat yang berkaitan. Contohlah kan, cikgu dah hadir kursus, lepas tu cikgu kena buat LDP. Cikgu kena buat latihan dalaman pula. Jadi Google Meet ni sebenarnya dapat bantu cikgu, satu sebagai evidence lah cikgu dah buat benda tu. Okay. Okay, yang kedua, fitur Google Meet pula dapat bantu guru jalankan PDP yang berkesan. Okay, kenapa saya kata PDP yang berkesan? Sebab dalam Google Meet tu sendiri, kalau cikgu tengok yang ada tiga segi, empat segi dan bulat itu, jadi kan cikgu tahu tak tu? Itu aktiviti kan? Dalam aktiviti itu sebenarnya kan dia ada breakout room, lepas tu dia ada polls, dia ada Q&A kan? Okay, tiga-tiga benda tu dapat mencambah komunikasi murid sebenarnya. Jadi murid dalam masa yang sama, contohlah kalau cikgu letak dalam breakout room, diorang boleh berkolaborasi sendiri, berkolaboratif di situ. Okay, lepas tu kalau cikgu bagi Q&A kan, maksudnya cikgu buka untuk murid bagi feedback. Lepas tu polls tu pula kegunaannya, kalau contohlah kan cikgu nak tanya kefahaman murid. Jadi cikgu bagi soalan untuk tanya kefahaman murid melalui polls. Jadi murid diorang syoklah mau vote diorang punya jawapan sana. Jadi kan cikgu boleh nampak situ. Okey, pengajaran hari ini okey ke tidak. Dalam masa yang sama, itulah Google Meet ni kita kata apa? Sebagai pemudah cara proses pembelajaran, terutamanya pembelajaran digital. Sekarang kan disebut-sebut sebab kita kan sudah di fasa yang PPPM 2013-2025, fasa yang terakhir. Jadi kita kena memperkasakan situlah pembelajaran digital tu. Kalau macam kat Sabah ni, sekarang ada pembugaran pembelajaran digital dengan juga STEM lah. Memang tengah rancak dibuat. Kami pun macam, oh, okay, rupanya ada pembelajaran digital. Jadi kita pun ambillah Google Meet ini sebagai inisiatif, sebagai mudah cara kita untuk proses pembelajaran digital. Okay, jadi contohlah kan, live cikgu dengan murid dalam Google Meet, cikgu boleh, contoh whiteboarding tu dekat Jamboard sana, kita boleh dapatkan pendapat murid di situ, suruh murid bagi bahan di situ, suruh tulis kah, suruh type kah, apa saja situ. Jadi maksudnya tu ada komunikasi berkesan di situ. Okay, dapat semua hari ni? Itulah apa cikgu ni? Kalau murid yang sangat lemah tak boleh guna Google Breakout Room. Betul. Cikgu Tan Yoklin, betul. Kalau murid tu dia lemah kan, jadi tak mahir lagi kan. Itulah saya kata kita kena ajar murid tu. Jadi kan, ada salah satu elemen daripada pembelajaran digital. Kalau yang dekat sini kan, dia ada tanya tau, ada tak bagi kursus dengan murid? Ada tak bagi tambah nilai dengan murid tentang ini? Jadi itulah salah satu caranya cikgu. Contohlah kan, satu hari cikgu buka untuk murid tahun 4, 5, 6. Okay, mari hari ni cikgu ajar macam mana mau buat di breakout room. Mari. Ajak pergi makmal. Okay, mari hari ni cikgu nak ajar macam mana cara berada dalam breakout room. Tapi itulah saya kata cikgu, oleh kerana murid kita ni, diorang ni generasi alpha, diorang ni sangat cepat mahir ni benda-benda macam ni. Sangat cepat. Itulah. Cuma kita ni sebagai guru, kena guide diorang betul-betul. Menaip macam mana, bukan main tekan-tekan pakai jari juga. Oh, cikgu Yat, saya pernah buat Google Breakout tu. Semua pun malu nak cakap. Last-last diorang diam je. Jadi kan cikgu Yat, saya tahu ni solutionnya kan. Mungkinlah kan. Mesti ada salah satu pemuda, diorang punya yang apa macam kata host lah dia sana. Jadi cikgu lantik. Contohlah kan cikgu mau buat breakout room. Okay. Ali bin Ahmad, kamu ketua di sana. Okay. Kamulah bawa bincang. Jadi bila murid ni, dia tahu dia jadi ketua dalam tu kan. Jadi dia pun akan startlah bersuara. Okay. Betul, Jamboard boleh guna. Okay, Cikgu Azhar. Okay. Terima kasih, Cikgu. Okay. Ya, betul. Seorang kena letak leader. Betul. Itulah kalau kita katakan, dari situ kita nampaklah. Okay, guru dah sebagai pemudah cara PDP. Lepas tu ada bagi kolaboratif. Jadi dalam masa yang sama kan, kalau secara anulah, kalau kita kata, kalau kita tengok rubrik SKPMG standard 4 tu kan. Jadi saya rasa Google Meet ni sebenarnya dapat bantu guru untuk capai itu standard, dapat markah penuh lah kot. Sebab kalau murid semua sana berkolaboratif, semua ada yang boleh memimpin, lepas tu murid boleh tanya soalan kan. Jadi dalam secara tidak langsung, PDP tu akan jadi PDP yang berkesan.
Boleh juga bagi poin. Boleh juga bagi poin siapa yang terlibat. Betul, Cikgu Dina. Okay. Itu saja daripada saya hari ini. Terima kasih atas perhatian anda semua. Okay. Kalau ada soalan, Cikgu juga boleh tanya. Ada apa-apa lagi yang saya boleh bantu, boleh tanya dengan saya. Okay. Sekejap lagi saya akan patah balik dengan Cikgu soalan tadi yang tentang siapa di sini YouTuber boleh buat recording video guna Google Meet. Saya bukan YouTuber, Cikgu. Macam mana mau jawab ni? Adakah YouTuber kita di sini? Oh, sama-sama. Murid mesti diajar, dibimbing. InsyaAllah mereka cepat belajar. Tahniah pengurusan hebat. Oh, ni Cikgu Khalidah, guru besar SK Mempagar ni. Dekat sekolah, area dekat Beaufort juga. Juga dulu pernah jadi PKM saya dulu di SK Lubuk. Terima kasih Puan GB hadir. Wah, ramai ni datang hari ni. Ya Allah, syukurnya. Terima kasih ya datang hari ni. Ada 477 orang yang sedang menonton. Okay. Ada soalan lagi? Mana? Cikgu Wazir. Ya, terima kasih Cikgu Ustazah Hidayah atas perkongsian yang sangat menarik tadi. Okey, berkenaan soalan tadi, ada Cikgu daripada Cikgu Ngah Coaching kan? Cikgu Ngah Coaching ada tanya, Google Meet boleh auto-generate caption ataupun tidak tadi kan? Auto-generate caption? Untuk Google Meet, bila macam kita kan biasa menggunakan Google Meet, macam bila kita sedang mengajar, kita bercakap, kalau bila kita sedang bercakap tu dia ada caption below kita punya video tu dekat bahagian bawah video kita. Okey, boleh cikgu, tapi cikgu kena hidupkan ada button CC tu. Okey, jadi kalau cikgu yang bercakap akan keluarlah. Tapi dengan murid pun cikgu kena bagi tahu lah. Okey, tekan button CC tu ya. Jadi situ akan keluar caption. Oh ya, betul. Okey, tadi ada daripada cikgu dengan coaching juga ada cakap berkenaan kata okey, Google Meet sebenarnya ada screen recording kan. Tambah-tambah kebanyakan cikgu kita memang guru KPM ni dia ada email personal yang di mana kita boleh menggunakan banyak features. Features yang terbaik lah bawah Google Meet di mana kita boleh record video. So daripada cikgu dengan coaching tadi ada bertanya kalau menyatakan lah sebenarnya kalau YouTuber, kalau kita nak record video melalui Google Meet pun boleh juga sebenarnya kalau kita macam kita sedang buat sekarang, kalau kita tengah Google Meet, kita record and then kita kongsikan dalam YouTube. Boleh. Ada soalan lagi daripada cikgu-cikgu yang lain? Untuk Ustazah Hidayah? Subtitle ke? Apa tadi tu? Saya macam nampak tadi. Subtitle ke dia tanya? Cikgu Nurul Huda. Dia bukan subtitle cikgu. Dia macam ni. Kalau kata caption tu dalam Google Meet tu, contohlah kan cikgu kata, "Hai, nama saya Nur Hidayah." Dia akan keluar sebiji-sebiji lah. "Hai, nama saya Nur Hidayah." Ha, begitu. Sebiji-sebiji dekat Google Meet tu. Di bawah Google Meet tu. Jadi kan, sebenarnya caption tu dia tak ada terjemahan lah. Dia macam mana mau cakap lah. Kalau macam dia lebih berguna sebenarnya kalau contohlah orang yang bercakap tu dalam bahasa Inggeris yang fluent yang kita tak faham. Jadi kan kalau kita hidupkan button CC tu kita boleh faham apa dia cakap. Sebab dia cakap tu sebiji-sebiji akan tertype di sana. Begitulah. Itulah caption tak ada terjemahan bahasa Cina. Okey, macam ni. Kalau cikgu ada cadangan tentang Google Meet ni, sebenarnya Google diorang sangat suka kalau orang bagi feedback. Tambah-tambah guru-guru ni. Jadi bila diorang dapat feedback daripada kita kan, contohlah anda guna Google Meet hari ni kan. Lepas tu nanti tiba-tiba nanti belakang how was your Google Meet today? Kita klik sana 5 bintang. Kalau ada komen, kita kasih komen. Jadi kan Google ni diorang akan selalu monitor komen-komen orang. Tambah-tambah daripada guru. Sebab kita kan guna MOEDL.
Lepas tu kita kan premium user. Ha, bayangkan, diorang punya VIP yang komen, diorang akan ambil, lepas tu nanti diorang akan meetingkan balik benda tu. Hey, hey, orang Malaysia komen ramai ni. Tak ada caption tak untuk bahasa Cina. Ha. Okay, why don't we make one subtitle tiba-tiba dia kata, ha, manalah kita tahu? Kan? Sebab Google ni hari-hari diorang ada buat upgrade. Bukanlah macam tu, takkanlah Google Meet hari-hari upgrade. Tidak. Maksud saya, setiap aplikasi yang diorang ada ni, hari-hari diorang cuba tambah baik. Bayangkan anda seorang VIP tapi anda tak guna VIP anda tu. Yeah, cewa gitu. Ha. Sebab tu pentingnya maklum balas daripada kita sendiri sebagai user kan. Bila ada maklum balas tu, kita akan agak pihak Google sendiri akan tambah baiklah diorang punya features yang betul, dapat betul, bantu betul. Kita sendiri. Betul. Ada lagi soalan daripada cikgu-cikgu? Cikgu sedap dengar bahasa Sabah cikgu. Hmm, bahasa utara pun boleh ni naknya. Saja je duduk diam-diam. Terima kasih cikgu Anis. Apa yang kita cakap itu yang keluar. Ah, betul-betul cikgu Siti Nurbaya Samian. Betul cikgu. Ah, itulah gunanya. Cuma itulah saya katakan. Kita ni rajinlah bagi feedback dengan Google tu. So kita VIP user tau. Ha. Bayangkan ah, contohlah, contohnya macam ni. Cikgu pergi beli barang dekat bag lah, handbag ah dekat Louis Vuitton. Okay, tiba-tiba kan handbag Louis Vuitton cikgu tu terputus. Terputus talinya ataupun ada calar lah. Lepas cikgu tak mahu benda tu. Kan? Takkan cikgu nak diam ni, ah diam tak apalah dah nama Louis Vuitton memang gini kot. Ah gitulah cikgu bilang. Takkan lagi tu kan? Jadi kita ni sebagai VIP-nya, ha kan kita dah beli barang tu, kita lah VIP-nya. Jadi kita kena komplain balik dekat dia. Ha ni macam ni tak bagus ni, tak mau, tak mau. Ha. Ha gitu maksud saya. Jadi dengan Google, Google akan selalu terima dan diorang sangat positif dengan feedback kita. Jadi cikgu setiap kali guna mana-mana aplikasi Google kan, kalau cikgu rasa cikgu nak bagi cadangan, cikgu bagi je. Tak ada masalah tu kepada Google. Ha, diorang terima je tu. Oh, bilangnya guru Malaysia ni very, very, very supportive to our product. Ha, manalah tahu, ha, kan? Tiba-tiba dia upgrade. Hmm. Okay. Makin semangat saya mau mengajar ni. Oh, weekend. Okay, bagus cikgu. Thank you, Cikgu Santana. Wonderful presentation. Eh, kalau boleh bagi bunga, saya bagi bunga. Tapi di kepala saya sajalah ada bunga sini, nak. Bunga raya. Kan, bulan ni bulan kebangsaan. Jadi, pakailah bunga raya. Cikgu Wazir tak boleh pakai bunga raya. Nanti kontroversi. Habis. Habis satu pening. Okay. Semua macam penerangan betul, daripada Cikgu Huda. Ustazah Huda. Betul, sayang kalau tak guna kemudahan ikon VIP guru ni. Ha. Google user friendly. Ya, betul, betul, betul. Terima kasih Ustazah. Oh, sama-sama. Terima kasih. Terima kasih semua hadir tau. Wow, sekarang 507. Macam Levi's lah, 501. Kamu orang 507. Terima kasih sebab hadir. Cikgu. Lepas tu kan, hari ni hari sekolah lagi. Semua orang pun sibuk. Cikgu Ustazah Hidayah, ada cikgu tanya. Orang posting tanya, boleh tunjukkan macam mana buat breakout room tadi dalam Google Meet tadi? Dalam Google Meet, bah. Ya, macam mana kita nak buat breakout room tadi? Dalam breakout room kita guna Google Meet? Ya, ya. Oh, jadi saya kasih tunjuk dari slide lah. Senang, boleh? Ha, ya, boleh. Boleh, boleh kongsikan. Itu yang dari kalender kan? Maksudnya dari dia mau tengok dari Google Meet ke ni? Ha, kalau dari kalender pun boleh. Ikut slide yang cikgu dah sediakan pun boleh. Okay, kalau yang dari slide tadi saya tu, dia hanya nampak kalau kita nak berapa Google Calendar kan, dalam berapa breakout room yang kita nak kan. Ya, saya cuba ni ya. Kejap cikgu ya, bagi masa saya. Ada lagi soalan lain cikgu Azir? Manalah tahu ada. So far, semua faham dan jelas dengan penerangan cikgu Hidayah. Okey. Saya cuba kasih tunjuk. Sebab saya tahu tu ada guru yang tak pernah cuba ni semua yang ada di sini. Semua yang ada dalam Google Meet. Okey, sebentar ya. Okey, saya kasih tunjuk saya punya screen lah.
ada cikgu komen tak boleh nak isi SPL KPM. Okay, sebenarnya di belakang takbir kita ada Encik Rahim lah sebenarnya. Link SPL KPM tak boleh dibuka. Okay, kejap ya cikgu-cikgu. Okay. Sekejap lah Nina, saya nak share Nina. Dapat tak? Cuba cikgu Anu tolong saya. Saya nak kasih tunjuk ni. Dia tak naik lagi. Dia tak naik ya? Tunggu. Teknikal, masalah teknikal. Untuk okay, link sebentar ya. PM, aku sabar je. Nanti akan dalam proses membaiki link tersebut. Okay, sekejap okay. Ya cikgu. Saya nak demo ni. Supaya cikgu tadi dapat tentang apa ni? Tentang macam mana nak buat breakout room. Ya, boleh. Cuba dah berjaya belum? Belum. Dah berjaya ke belum? Tak naik lagi Encik Rahim. Encik Rahim. Oh, Encik Rahim belum kasi naik saya. Kasi naik yang satu ya, tu. Belum up lagi. Belum up lagi perkongsian. Okey, kita tunggu ya. Okey, nampak tu. Okey, sekarang ya. Ni yang tadi saya kata use companion mode yang tadi ya. Ini kalau cikgu nak bentang dokumen saja boleh. Ini kalau cikgu nak ini tiada suara lah di sini. Maksudnya ada video saja. Okey, sekarang saya nak kasi tunjuk sikit lah. Ha. Kalau dapatlah, come on, internet, bagi kerjasama. Kita mau kasih tunjuk rakyat Malaysia ni. Tak berjaya ni saya. Okay, ini adalah paparan. Untuk background. Okay, ini background lah. Banyak background yang cikgu boleh ambil sini. Okay, dah. Kalau dah pilih background tadi, saya pilih kapal angkasa lah. Okay, so kita join now. Kita masuk. Okay. Okay, dekat sini cikgu. Okay, cikgu boleh tengok. Dekat sini. Okay, ni start recording lah. Kalau kadang-kadang dia dah auto. Dia akan tanya. Kalau kita host, dia akan tanyalah. Jadi, saya pun start recording. Okay, biarlah dia start recording sini. Okay, untuk buat breakout room tadi dekat sini cikgu. Klik dekat tiga ni. Tiga segi. Empat segi dan bulat ni. Dia akan keluar begini. Okay. Okay, biarlah recording tu. Okay, di sini. Okay, jadi breakout room tu kita boleh decide dekat sini lah berapa kita mau buat. Minta maaf lah, internet ni tak berapa baik ni sekarang. Okay, sekarang kita, oleh kerana saya ada satu orang, jadi susahlah mau letak breakout room berapa. Jadi kan ada kat sini cikgu. Jadi nanti macam ni, mula dari sini kita akan nampak berapa ramai murid kita dalam ni. Contohlah kita ada
20 orang murid atau 40 orang murid, di sini akan keluar jumlah murid tu. Okey, lepas tu breakout room tu berapa kita nak buat? Okey, bila cikgu dah start, okay, mana suruh dia? Kenapa dia patah balik ni? Hey. Kejap ya. Okey. Jadi dekat sini ah, dekat sini kita ada nampak muridnya berapa orang. Okey, lepas tu ini breakout 1, breakout 2 ni. Yang kali ini sebab saya dah set up siap-siap. Okey, jadi kita boleh klik berapa kita nak. 4, 5, 6. Ha. Ikut kepada partisipan kita lah berapa. Berapa ramai yang kita nak bagi dalam satu grup. Okey, ini timer dia. Berapa lama kita mau letak untuk orang tu berbincang dalam tu. Jadi untuk memudahkan cikgu, kita klik ni. Jadi end breakout room selepas beberapa minit. Contohlah cikgu kata, okey 15 minit saja kamu boleh bincang ya. Jadi cikgu letaklah 15 minit. Ataupun 30 minit. Okey? Okey, dah habis tu. Okey, baru cikgu... Mana sudah dia? Okey, baru cikgu open room. Bila cikgu klik open room ni, automatiklah dia akan terjadilah breakout room tu di sana. Jadi murid akan start terima invitation untuk join breakout room. Begitu. Dapat? Dapat tak cikgu dapat tadi? Sangat sangat jelas. Okey, tadi nak sebut pasal CC kan? Okey, ni button CC. Sementara kita berada di sini. Okey, boleh sebut button CC. Okey, kita boleh pilih bahasa sebenarnya, tapi kan untuk ada English saja. Jadi apa boleh buat lah, English dia untuk kita ni sekarang. So, bila kita bercakap tu dia akan keluar sini lah. Ya, for example, I pun betul-betul bercakap bahasa ini. Okay, ladies and gentlemen, thank you for coming today. And have fun with me during this webinar Mahir ICT 2.0 Google Meet entering the interview. Itulah. Jadi dia keluar macam tu. Dapat tak cikgu? Kalau close caption. Yeah. Tapi kalau kita cakap dia Melayu, kalau dia cakap Melayu, nanti kan dia type apa-apa saja, suka hati dia saja nak type apa-apa. So dia lebih kepada kalau bahasa Inggeris lah. Begitu. Okay. Terutamanya kepada speaker yang native speaker English. Jadi ini adalah kepentingan untuk kita lah. Kita buka jabatan, klik jabatan CC ni, nanti keluarlah apa yang dia cakap tu. Okay. Okay, rasanya itu saja untuk hari ini. Ada lagi? Ya, yeah, so saya tak ada soalan lagi? Semua terima kasih. Semua macam dah jelas. Tahniah terbaik perkongsian, semoga terus jelas dan mudah faham daripada Cikgu Anis. Cikgu Ismail, tahniah perkongsian yang baik. Okey, terima kasih GB. Oh ni GB saya juga ni, GB Ismail Muhammad Kasim ni. GB saya dekat sekolah lama dulu. Wah, ramai mereka sapa saya hari ni. Alhamdulillah, terima kasih semua. Okey kan, kalau buka caption macam tu kadang-kadang budak gelak je sebab macam kena type je tulisan. Kita cakap lain, ya betul, itulah. Jadi kan nanti bagilah feedback dekat Google. Bolehlah letak caption. Bolehkah tolong buat caption untuk bahasa Melayu? Okey. Jadi manalah tahu diorang upgrade. Anda kan VIP mereka. Betul-betul. Okey, terima kasih kepada semua yang hadir. Okey, terima kasih dan terima kasih kepada cikgu-cikgu yang lain juga atas soalan-soalan yang baik bagi merungkai persoalan mengenai Google Meet perkongsian hari ini. Entering the endemic, kita dah masuk dan sedang menjalani fasa endemic dan COVID tu masih ada, kita kena ingatlah. So secara tak langsung perkongsian daripada Cikgu Hidayah ni akan dapat membantu kita untuk memahami teknologi dan menggunakan teknologi dalam PDP kita pada masa akan datang. Okey, sekali lagi majlis mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Hidayah atas kulangan masa dan tuan-puan dalam menyertai kita punya webinar pada hari ini. Okey, diharapkan penyampaian daripada Cikgu Hidayah sebentar tadi dapat membantu PDPR mahupun PDPC kelak. Okey, sebelum saya menamatkan sesi ini, tuan-puan diingatkan untuk mengisi borang kehadiran dan maklum balas yang dikongsikan di ruangan komen. Okey,
yang membolehkan kehadiran tuan-puan direkodkan dalam SPI KPM. Tadi link tersebut tidak boleh digunakan dan sekarang dah dibaiki. So cikgu-cikgu boleh dah isi untuk SPL KPM cikgu-cikgu. Okey, jangan lupa janji temu kita pada siri akan datang sebab Mahir ICT 2.0 ada beberapa sesi lagi. Okey, pastikan setia untuk janji temu kita, siri akan datang, jaga diri, disiplin dan saya mohon maaf di atas kekurangan saya sepanjang saya conduct siri webinar pada pagi, hari ini. Dan semoga kita sentiasa menjaga kesihatan dan kebersihan dan mematuhi SOP fasa endemik ini. Semoga semua selamat semuanya dan jumpa lagi. Terima kasih. Salam sejahtera semua. Tidak berseri.